Hi guys, come back to my channel. So sekarang ni saya nak buat slime dengan gum ungu. Kita sekarang ni nak buat sikit je. So kita perlukan sudu dan semestinya gum ungu. Bekas atau mangkuk, korang boleh guna apa-apa je. Dynamo ataupun korang boleh guna slime activator. Ni saya guna Dynamo. Dynamo ni saya letak dalam dark white printer. Akhir sekali pewarna makanan. Kalau korang tak nak guna pewarna makanan pun tak apa, boleh je. Mula-mula buka penutup gum ungu. Lepas tu kita kacau kejap. Letakkan pewarna makanan. Alamak. Sekarang ni emergency. Sekarang saya tak akan guna dekat situ sebab situ banyak sangat ni. So saya akan guna dekat bawah. Habis tangan saya. Okay. Tu kita masukkan Dynamo. Jangan masukkan terlalu banyak. Kita tengok dia dah mengumpal. Okay, dah siap. Tapi saya akan kacau lagi. Okay, so ini hasilnya. Kecil je. Dia stretchy sangat. Lepas tu saya harap korang like dan subscribe my video and please comment. Dan saya harap korang komen. Jangan maki-maki saya. Okay, bye. Muah.